Yang pertama. Yang kedua, wa'ayyakuna mubahan. Hendaklah permusafiran tersebut merupakan permusafiran yang hukumnya mubah. Tuan-tuan, kita ada hukum taklifi. Hukum taklifi. Saya rasa tuan-tuan pun biasa dengarlah. Hukum taklifi ni maknanya hukum ke atas perbuatan mukallaf. Hukum ke atas perbuatan mukallaf. Itulah hukum taklifi. Dalam bahasa Arab, al hukmu at taklifi atau dalam bahasa banyak dan jamaknya al ahkamu at taklifiyah al ahkamu at taklifiyah dan hukum taklifi ni bila kita sebut tadi hukum ke atas perbuatan mukallaf maka akan berbangkit satu persoalan siapa mukallaf tu bukan mualaf mukallaf ha, sebab kadang-kadang ter tertukar pula kita kata mukallaf dia mualaf nah ha, jadi begitu mukallaf Mukallaf ni adalah orang Islam yang cukup dua ciri Mukallaf adalah orang Islam yang cukup dua ciri Kalau dia cukup dua ciri ni maka dia mukallaf Yang pertama dia berakal Maksudnya dia bukan orang gila Kalau dia gila dia tidak mukallaf Bila dia tidak mukallaf perbuatan dia tak terikat dengan hukum ha, Di situ kita kena faham Tapi kalau kita berakal setiap perbuatan kita ada hukum Percaya atau tidak tuan-tuan, setiap perbuatan kita ada hukum. Kita duduk dalam majlis ilmu ni, kita berbual, kita makan, kita minum, kita solat, kita pulang ke rumah, kita membeli sekian, semua tak ada hukum. Dan yang kedua, sifat bagi orang yang disifatkan sebagai mukallaf adalah balikh. Maknanya orang Islam yang berakal dan balikh, itulah dianya mukallaf. Dan lawan kepada balikh adalah kanak-kanak. Lawan kepada balikh adalah kanak-kanak. Maksudnya kanak-kanak dia tidak mukallaf. Kanak-kanak dia tidak mukallaf. Maksudnya kanak-kanak yang belum mencecah usia balikh dia bukan mukallaf. Dari sudut dia solat pun tak wajib, puasa pun tidak wajib, begitu. Tapi digalakkan daripada kecil lagi dah belajarlah solat, puasa begitu. Jadi bila kita sebut hukum taklifi ni terbahagi kepada lima. Hukum taklifi terbahagi kepada lima. Yang pertama wajib. Yang pertama wajib. Kedua sunat. Yang ketiga haram. Yang keempat makruh dan yang kelima harus. Yang kelima harus. Daripada lima ni kita boleh pecahkan kepada dua sahaja skop pecahan dia. Iaitu yang pertama, tentu kena nampak begini. Agama kita ni ada tuntutan. Tuntutan tu satu. Perkataan tuntutan tu satu. Tapi tuntutan ini dipecah kepada dua pula. Yang pertama, tuntut untuk kita buat. Yang kedua, tuntut untuk kita tinggal. Dua-dua tu adalah tuntutan. Suruh buat, suruh tinggal. Tuntutan tu suruhan lah. Jadi suruh buat, suruh tinggal. Jadi daripada satu tuntutan dia pecah kepada dua, suruh buat suruh tinggal. Tetapi yang suruh buat ni ada pecahan lagi kepada dua hukum, iaitu apa dia tuan-tuan? wajib dan sunat. Nah, ini suruh buat. Dan yang suruh tinggal tu juga terpecah kepada dua hukum, iaitu haram dan juga makruh. Jadi tuan-tuan nampak daripada satu tuntutan pecah kepada dua, pecah kepada jadi empat pula wajib sunat dalam satu tuntutan yang sama iaitu suruh buat haram dan makruh dalam satu tuntutan yang sama suruh tinggal maka satu lagi yang berbaki itu adalah mubah mubah ni agama kita bagi pilihan apa kata syekh para ulama kita seperti syekh ustaz doktor Abdul Karim Zaidan rahimahullah dalam kitabnya Al Wajiz Usul Fiqh dia kata al mubahu yang mubah itu adalah ma khayyara syari'u al mukallafa bainal fi'li wat tarak sesuatu perkara yang Allah beri pilihan kepada mukallaf kita dah sebut tadi mukallaf tu siapa Allah bagi pilihan kepada mukallaf tu bainal fi'li wat tarki sama ada nak buat ataupun nak tinggal maksudnya buat boleh tak buat pun tak apa jadi sekurang-kurang syarat untuk kita mengkasarkan salat permusafiran tu mesti mubah dan ke atas lah. Maksudnya, kalau mubah pun kita boleh jamak salat dan qasar salat. Apatah lagi permusafiran yang hukumnya sunat. Apatah lagi permusafiran yang hukumnya wajib. Sebab wajib dan sunat ni berada di atas mubah tu. Bahkan saya baca dalam kitab-kitab. Hatta kalau permusafiran itu makruh sekalipun, kata para ulama, boleh juga kita kasarkan salat. Kenapa? Kerana, Kerana makruh tidak berdosa. Makruh ni tidak berdosa. Jadi ada satu sahaja permusafiran yang tidak boleh kita mengkosarkan salat iaitu permusafiran yang hukumnya haram. Itu sahaja yang tak boleh. Jadi kalau satu orang hamba Allah ni dia bermusafir tapi permusafiran tu untuk buat benda haram. Macam contoh kita katakan dia bermusafir dengan tujuan untuk dia pergi merompak rumah orang. Daripada Kuala Lumpur sanggup pergi ke Johor Bahru naik kereta dengan kawan dia Pasal apa kita nak pergi rompak rumah orang? Pasal apa jauh sangat merompak? Dia kata, sebab kalau dekat area Bukit Jalil ni ramai orang kenal kita, dia kata. Kalau Johor jauh sikit tak ada siapa kenal kot. Boleh jadi, dia kata, tak siapa-siapa orang kita rompak. Jadi ini tak boleh. Kenapa? Walaupun jarak tu membolehkan, sebab daripada Kuala Lumpur ke Johor baru, lebih tak daripada 80km tuan-tuan? Kita kata lebih. Bahkan kalau tak silap Sampai 300 lebih kilometer pun Berkali ganda lagi 300 lebih kilometer Nak sampai ke Johor Johor Baru Maka kita katakan Kawan tu tadi Kalau dia ajak kawan dia Untuk mencuri Dia tak boleh kata kepada kawan dia Jom kita singgah masjid jap kata. Itu boleh lagi Tak ada masalah lah Mereka nak singgah masjid Tapi dia kata ya, Jangan risau kita jamak lah Dan bukan sekadar jamak Kosar solat sendiri Yang ni tak boleh Kenapa tidak boleh? Kerana permusafiran itu adalah dengan tujuan maksiat. Kalau selama mana permusafiran itu maksiat dari sudut hukumnya adalah hukum bawah daripada harus yang ni tak dibolehkan. Ada tak permusafiran yang hukumnya wajib? Kita kata ada permusafiran yang hukumnya wajib. Contohnya dalam perjalanan kita mengerja haji. Yang itu wajib. Haji kali yang pertama wajib. Dalam permusafiran kita mengerja ibadat umrah. Umrah kali yang pertama wajib hukum dia. Begitu juga dalam permusafiran kita untuk menuntut ilmu. Menuntut ilmu fardu ain. Tetapi syaratnya mestilah ilmu-ilmu yang fardu ain. Ada sahaja ilmu yang bukan fardu ain tapi dia fardu kifayah. Macam belajar medik, belajar perubatan, belajar dalam bab ekonomi, itu adalah fardu tetapi fardu kifayah. Kalau kita sebut fardu ain ni macam belajar fiqh, iaitu bab solat, bab puasa. Kalau perjalanan menuntut ilmu ni hukum dia wajib. Boleh tak kita jamak dan kasar? Ya. Jawapannya dibolehkan. Apa contoh permusafiran yang hukumnya sunat tuan-tuan? Sebab sunat pun boleh kita kasarkan solat. Kerana sunat ni berada di atas mubah. Contohnya? Permusafiran yang hukumnya sunat? Ha. Macam mana? Kenduri kawin? Okey. Baik. Satu saya nak menarik juga isu kenduri kawin. Satu apa hukum hadir kenduri kawin tuan-tuan? dalam mazhab syafi'i wajib. Jadi bukan sunat. Dalam mazhab syafi'i menghadiri jemputan walimah ni wajib. Jadi kita kata kalau perjalanan tu. Uh, tetapi ah ha, di sini ada sedikit perbezaan. Adakah wajib juga menghadiri jemputan kahwin yang melebihi dua marhalah? Ha, itu pun kena bangkit ke isu juga. Sebab saya ni orang orang penyelidik ni dia suka suka tanya soalan. Tapi kalau orang yang tak suka ni dia marah sikit-sikit tanya soalan sikit tanya ceramah sudahlah contoh. Dak, kita penting untuk kita jawab dan soal ni dalam majlis ilmu. Tadi saya sebut secara asasnya menghadiri walimah. Walimah ni adalah majlis makan-makan disebabkan perkahwinan. Itu nama dia walimah. Kalau makan-makan disebabkan kelahiran itu namanya akikah. Tapi kalau makan-makan disebabkan perkahwinan namanya walimah. Dalam mazhab syafi'i menghadiri jemputan walimah ni adalah wajib. Tetapi adalah beberapa dawabit dia. Betapa beberapa garis panduannya. Cuma kita sebut. Adakah kewajipan tu kekal sekiranya walimah yang dijemput tu adalah jaraknya lebih daripada dua marhalah. Macam tuan-tuan orang sini. Hari Sabtu ni ada jemputan kenduri kahwin di Kedah. Wajib ke tuan-tuan pergi? Ini ah, menjadi sana-sana soalan. Sampai ke Kedah tu. Contohnya tuan-tuan. Maka ini menjadi satu tanda tanya. Ada sebahagian saya nak sebut sebahagian asatiza As ustaz-ustaz ni dia berpendapat boleh jadi gugur kewajipan menghadiri walimah kalau jaraknya melebihi dua marhalah. Tadi kata begitu. Tapi dari sudut perjalanan yang hukumnya sunat tu kita kata kena tengok jugalah sebab menghadirkan diri ke walimah ni wajib pada asasnya dalam mazhab Syafi'i. Sebaliknya contoh bagi perjalanan yang hukumnya sunat ni adalah seperti kita nak menziarahi orang sakit. Hari ni sunat. Dia tidak wajib. Ada kawan kita sakit. Kita pergi ziarah dia. Tetapi sakit tersebut bukanlah dekat-dekat sini. Boleh jadi dia adalah orang Johor sebagai contohnya. Dia orang Terengganu. Dia orang Kelantan. Dia orang Perak. Yang mana kalau kita daripada sini, Lembah Kelang ni nak pergi ke sana, lebih daripada dua marhalah perjalanan. Maka kalau kita dengar sahabat kita sakit, kita pergi ziarah. Perjalanan tu apakah hukumnya wajib? Tak. Perjalanan tersebut hukumnya sunat. Jadi boleh ke tidak kita kasarkan salat dalam tempoh tersebut? Ya, jawapannya dibolehkan. Kenapa? Kerana niat permusafiran tu adalah niat yang atas lagi daripada mubah, iaitu sunat. Bahkan kalau kita balik ke kampung meljarahi ibu bapa pun, begitu pun sama hukum dia. Hadirin dah anda. Meljarahi hukum, uh, ibu bapa. Pun. Okey, baik. Dan ada permusafiran yang hukum dia mubah seperti bermusafir dengan tujuan untuk berniaga. Apa hukum asal berniaga ni tuan-tuan? Harus, betul tak? Dia mubah. Mubah ni harus dalam bahasa kita. Mubah ni bahasa Arab. Hukum asal berniaga ni harus. Dia tidak wajib. Dia tidak sunat tetapi harus. Maknanya macam tuan-tuan, ada tak dalam kalangan tuan-tuan ni yang berniaga? Mungkin ada. Dan saya tanya, ada tak dalam kalangan tuan-tuan ni yang tidak berniaga? Ada juga. Maksudnya benda boleh pilih lah. Ya? Buat boleh, tak buat pun tak apa. Ha, itu maksud harus. Harus ni perkara yang agama bagi pilihan nak buat boleh, tak nak buat pun tidak mengapa. Jadi kalau permusafiran yang hukumnya mubah kalau kita pergi nak berniaga. Nak jual apa tu contohnya dia pergi ke tempat-tempat yang jauh dia jual baju. Ada tak orang begitu? Kita kata ada. Dia jual baju, dia jual seluar dia jual kepiah, dia jual tudung. Jadi dia bermusafir jauh. Maka adakah dia boleh kosarkan solat? Ya, jawapannya dia juga memboleh. Eh, dia juga boleh untuk mengkosarkan solat. Yang ketiga, terjemahannya pada muka surat 40. Kata penulis kitab <coughs> wal ilmu bijawazil qasar hendaklah seseorang itu ada ilmu tentang keharusan untuk dia mengkosarkan solat. Dia ada ilmu tentang keharusan untuk dia mengkosarkan solat. Maksudnya dalam sepanjang permusafiran tu, dia kena ada ilmu yang dia sebenarnya boleh untuk kosarkan solat menerusi permusafiran tersebut. Itu menjadi satu syarat untuk kosar solat. Yang keempat, waniyatul qasri al ihram. Dan ketika dia takbiratul ihram, iaitu ketika dia melafazkan Allahu Akbar itu, ketika itulah dia niat untuk dia kasarkan salat. Dan niat tempatnya di dalam hati. Nah, begitu.